kempen beli barangan Malaysia yang akan diadukan di Kuching. Kempen Carnival Beli Barangan Malaysia dan Sambutan Hari Penjajah dan Peniaga Kecil Peringkat Negeri Sarawak bagi tahun 2019 akan dianjurkan oleh KPDN HEP, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna di MJC Batu Kawah, Kuching, Sarawak. Ia akan diadakan pada hari bulan 18 hingga ke 20 hari bulan Oktober 2019, iaitu 3 hari, bermula pada jam 8 pagi hingga ke 10 malam setiap hari. Kempen Carnival Beli Barangan Malaysia dan Sambutan Hari Penjajah dan Peniaga Kecil Peringkat Negeri Sarawak bagi tahun 2019 ini diadakan bertujuan untuk mempromosikan produk-produk tempatan dengan tema Beli Barangan Buatan Malaysia. Program ini juga merupakan salah satu inisiatif kerajaan ini bagi membantu usahawan-usahawan PKS tempatan dalam memasarkan produk-produk mereka kepada orang ramai. Selain daripada itu, kempen ini adalah untuk meningkatkan semangat patriotisme di kalangan pengguna terhadap barangan dan perkhidmatan buatan tempatan, merangsang pertumbuhan ekonomi domestik dengan meningkatkan pembelian barangan tempatan untuk menjana pendapatan ekonomi penduduk tempatan, meningkatkan kesedaran pengguna tentang kualiti produk serta perkhidmatan buatan Malaysia yang mampu bersaing di peringkat antarabangsa dan tidak mengagungkan produk luar negara, dan membantu usahawan dan pengusaha tempatan dalam memasarkan produk serta perkhidmatan mereka. Berbagai aktiviti menarik dan berinformatif juga akan disusun sepanjang berlangsungnya program ini dengan pelbagai jenis pengisian berbentuk infotainment seperti pameran dan jualan oleh pemamer, demo produk, program kegunaan, persembahan pentas serta aktiviti riada kekeluargaan. Untuk maklumat semua, warga rakyat Kuching, berbagai usahawan-usahawan tempatan sama ada orang perseorangan atau usahawan kecil dan sederhana yang mengambil bahagian dalam pameran yang merangkumi lebih daripada 72 buah booth jualan dan pameran serta 10 buah food truck yang menawarkan pelbagai produk tempatan bagi kawasan di sekitar negeri Sarawak pada 18 hingga 20 hari bulan Oktober 2019 nanti.